Okay, hari ni kita sambung subtopik dalam bab 6 lagi. Okay, hari ni kita nak tengok adalah menyelesaikan masalah. Okay, kita tengok contoh yang ke-12 adalah kita nak menyatakan 3 ketaksamaan linear yang mentakrifkan rantau berlorek. Okay, jadi yang pertama kita tengok mana kawasan rantau berlorek adalah di tengah-tengah. Jadi bila kawasan rantau berlorek di tengah-tengah, jadi terdapat 3 garis lurus yang terlibat. Iaitu yang pertama adalah X tambah Y sama dengan 8. Paksi X dan paksi Y. Jadi ini adalah yang pertama. Ini paksi X. Ini adalah paksi Y. Jadi yang pertama kita tengok adalah rantau berlorek terletak di bawah garis lurus paksi garis lurus X tambah Y. X tambah Y sama dengan 8. Jadi ini adalah garis lurus X tambah Y sama dengan 8. Jadi kita tengok dia lorek adalah di bawah. Jadi kalau di bawah adalah kita punya ketaksamaan linear adalah X tambah Y kurang daripada 8. Yang kedua adalah rantau berlorek terletak di bahagian atas paksi X. Ini adalah paksi X. Jadi berlorek adalah di atas. Jadi kalau di atas adalah Y lebih besar ataupun sama dengan kosong. Kenapa adalah ada gariskan di bawah kan? Sebab garis dia adalah garis yang padu. Yang ketiga adalah kita tengok di sini adalah pada bahagian paksi Y. Kita lorek dia ke mana? Lorek dia adalah ke bahagian kanan. Rantau berlorek adalah bahagian kanan. Jadi dia adalah X lebih besar daripada atau sama dengan kosong. Seterusnya kita tengok contoh yang kedua. Contoh yang kedua ini adalah sama juga. Kita nak cari dia punya 3 ketaksamaan linear. Jadi ini adalah garis saya buat di sini. Yang ni kita cari. Ini garis yang pertama, garis lurus yang pertama. Y sama dengan negatif 2. Ini adalah garis lurus yang kedua. Yang ni. Jadi yang ni adalah paksi Y. Adalah garis lurus yang ketiga. Jadi sekarang kita kena pasti. Jadi ini adalah garis lurus kita yang pertama. Ini garis lurus pertama. Y tambah 2X kurang daripada 4. Kita tengok dia lorek ke mana? Dia lorek ke atas. Jadi bila dia lorek ke atas adalah lebih besar. Ini adalah garis yang padu. Jadi Y tambah 2X lebih besar ataupun sama dengan negatif 4. Yang kedua garis kita adalah garis putus-putus. Jadi kita tengok dia lorek. Rantai berlorek adalah ke bawah. Jadi ke bawah adalah kurang. Jadi kurang daripada berapa? Daripada Y kurang daripada negatif 2. Yang ketiga adalah pada paksi Y. Yang ni pada paksi Y. Jadi rantau berlorek adalah ke kiri. Jadi kalau ke kiri adalah kurang. Sebab itu adalah X kurang daripada atau sama dengan kosong. Itu adalah cara untuk kita tengok. Seterusnya kita tengok contoh yang ke-13 adalah kita nak tulis 3 ketaksamaan linear yang memuaskan rantau berlorek yang diberikan. Untuk kes yang ni dia tidak berikan garis lurus. Dia hanya berikan titik pada rantau yang berlorek. Jadi tak ada masalah. Kita tengok cara penyelesaian. Yang pertama adalah dalam buku teks awak, dia telah kena pasti. Dia labelkan. Ini adalah garis lurus yang pertama. Ini garis lurus yang kedua. Ini garis lurus yang ketiga. Ini adalah rantau yang berlorek lah.
Kebiasaannya rantai berlorek ini adalah membentuk segitiga lah. Kebiasaannya lah. Okey, jadi pada garis lurus yang pertama, okey, kita tengok. Okey, pada garis lurus pertama adalah garis lurus selari dengan paksi X. Okey, bila dia selari dengan paksi X, okey, tengok dia potong pada nilai Y sama dengan berapa? Sama dengan 5 kan? Okey, jadi garis lurus dia adalah Y sama dengan 5. Kita perlu cari dulu garis lurus, baru kemudian kita buat ketaksamaan linear. Okey, yang kedua yang ni, okey, ini adalah melibatkan koordinat. Okey, jadi koordinat pada asalan adalah pada titik yang ni, adalah kalau asalan adalah 0, 0. Okey, jadi kita masukkan dalam rumus kecurunan M sama dengan nilai Y yang kedua tolak Y yang pertama bahagi nilai X yang kedua tolak X yang pertama. Okey, jadi awak boleh tentukanlah mana nilai Y, mana nilai Y yang kedua, mana nilai Y yang pertama. Okey, kalau kita buat yang ni Y yang kedua, jadi 5 tolak 0. X yang kedua pun adalah dari sini juga. Jadi 5 tolak 0. Jadi kita akan dapat 1. Okey, persamaan garis lurus, masih ingat lagi adalah Y sama dengan M X tambah C. Jadi kita gantikan nilai. Okey, perkali kita kena adalah nilai Y. Okey, jadi Y sama dengan M kita adalah tadi adalah 1 X. Okey, C kita adalah, C ini adalah pintasan Y. Okey, jadi pintasan Y tidak ada, adalah kosong. Jadi Y sama dengan X. Okey, ini adalah garis lurus yang kedua. Okey, garis lurus yang ketiga adalah pada paksi Y di sini kan. Okey, jadi pada paksi Y dia adalah X sama dengan 0. Okey, jadi kita boleh buat ketaksamaan kita. Okey, yang pertama adalah tengok dia lorek dia adalah rantau lorek ke bawah. Jadi ke bawah adalah kurang. Okey, jadi Y kurang ataupun sama dengan 0. Okey, yang kedua adalah macam ni garisan. Okey, rantai berlorek adalah ke atas. Jadi lebih besar. Jadi Y lebih besar ataupun sama dengan 0. Okey, garis yang ketiga. Okey, kita tengok rantai berlorek adalah ke kanan. Jadi ke kanan lebih besar. Jadi X lebih besar daripada 0. Okey, kita tengok contoh yang kedua. Contoh yang kedua. Okey. Okey, contoh yang kedua sama juga. Okey, cari dulu mana kawasan berlorek. Okey, ni kawasan berlorek. Okey, jadi kita perlu cari garis lurus. Okey, ini garis lurus pertama, kedua, ketiga. Kita pulang kepada awak nak tentukan mana garis lurus pertama, kedua dan ketiga. Okey, jadi bila melibatkan yang ni garis lurus, jadi melibatkan koordinat. Jadi kita tentukan koordinat dia adalah X dia adalah 4, 0. Okey, yang ni koordinat dia X adalah 0, Y adalah 2. Okey, yang ni koordinat dia adalah X 0, Y negatif 4. Okey, jadi macam biasa masukkan dalam kecurunan. Okey, bila dah dapat kecurunan. Okey, untuk yang pertama dulu jadi dia start daripada sini 2 tolak 0. Jadi Y pula yang ni pula 0 tolak 4 untuk X lah. Okay, jadi kita dapat kecurunan negatif 1/2. Jadi pintasan dia adalah 2. Kenapa 2? Okay, sebab garisan ni bila kita panjangkan tengok. Okay, dia cross pada nilai Y sama dengan 2. Jadi itu adalah pintasan Y. Jadi kita masukkan dalam persamaan garis lurus. Y sama dengan MX tambah C. Okay, jadi Y sama dengan M dia adalah 1/2 X tambah C gantikan dengan 2. Okay, jadi ini adalah garis lurus kita yang kedua. Okey, yang ketiga tu garis lurus yang pertama Okey, jadi yang kedua sama juga. Okey, melibatkan koordinat. Okay, jadi kita gantikan cari nilai M. Okey, cari nilai C. Okey, C adalah yang potong pada paksi Y di sini. Okey, jadi bila kita gantikan dalam persamaan garis lurus,
Y sama dengan MX tambah C, kita akan dapat Y sama dengan X tolak 4. Okey, yang ketiga adalah garis lurus. Okey, yang ini. Okey, ini adalah pada paksi Y. Jadi, kalau pada paksi Y, X sama dengan 0. Okey. Okey, jadi kita buat kita punya 3 ketaksamaan linear. Okey, yang pertama, okey, yang ni. Okey, garisan ni macam ni. Okey, dia adalah lorek, dia adalah ke bawah. Okey, dia adalah garis yang padu. Jadi, adalah Y kurang daripada atau sama dengan negatif 1/2X tambah 2. Okey, yang kedua adalah, okey, yang kedua garisan dia. Okey, tengok garisan dia macam ni. Okey, kita rantai berlorek adalah ke atas. Jadi, ke atas adalah lebih besar. Okey, ini adalah garis yang padu. Jadi, garis padu adalah Y lebih besar atau sama dengan X tolak 4. Okey, yang ketiga. Okey, garisan kita macam ni. Okey, pada paksi Y. Okey, kita lorek dia adalah ke arah kanan. Okey, jadi rantai berlorek ke arah kanan. Jadi, ini adalah lebih besar. Okey, dia adalah garis padu. Jadi, garis padu adalah X lebih besar ataupun sama dengan 0. Okey, itu sahaja untuk hari ini. Sekian, terima kasih.